Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera para pelajar EPPA 2033 bagi kursus perakaunan kos. So berikut adalah merupakan lanjutan kepada penerangan kuliah ke-13 bertajuk analisis kos volume untung. Ya. Ini adalah merupakan penerangan untuk part 3 mulai daripada slide 51 hinggalah slide 71. Okay, dari segi topik-topik yang akan diliputi di dalam bahagian ketiga ini ialah topik ke-8, Multiple Product Break-Even Analysis, topik ke-9, Margin of Safety, topik ke-10, Operating Leverage. Untuk topik 1, 2, 3 dan 4 telah pun diliputi dalam bahagian 1, topik 5, 6 dan 7 telah pun diliputi dalam bahagian kedua. The concept of sales mix ataupun campuran produk. Sales mix is the relative proportion in which a company's products are sold. So, ini berlaku dalam keadaan di mana sebuah syarikat menghasilkan lebih daripada satu jenis related produk-produk yang berkait. Ya. So, contohnya pengeluaran meja diikuti dengan pengeluaran kerusi. So maknanya kalaulah katakan kebiasaannya kita menjual sebuah meja diikuti dengan 6 buah kerusi, so sales mix kita adalah 1:6. Ya, jadi dalam konteks di mana kita menghasilkan related produk, terdapat kos-kos tetap yang sebenarnya dikongsi bersama. Ya, jadi ia akan mempengaruhilah cara bagaimana kita mengira ya pulang modal. Okay. So different products have different selling price, cost structure and contribution margin, obviously. Okay, let's assume Racing Bicycle Company sells bikes and carts, two types of products, and that the sales mix between the two products remains the same at 45%, and 55%. So kalau kita masih ingat awal-awal dalam part 1 kita ada melihat dari segi andaian analisis kos volume untung, salah satu daripada andaiannya ialah diandaikan bahawa campuran produk ataupun sales mixnya adalah constant sepanjang tahun. So maknanya kalau dikatakan di sini bahawa sales mix between the two products remains the same at 45-55, so maknanya 45% bikes akan diikuti dengan 55% carts. So kalau kita campur dua ni dapat 100% lah. Dan ratio ini adalah constant throughout the year. Itu adalah merupakan andaian yang diguna pakailah dalam analisis kos volume untung. Okay, ini adalah data yang akan kita gunakan untuk analyse multi-product break-even analysis. Okay, so kita diberikan data berkaitan dengan jumlah margin sumbangan untuk basikal. So kita ada kat sini sales 250,000. Ini data sebelum ni lah yang kita pernah lihat. Okay, variable expenses 150,000 and then contribution margin 100,000. So maknanya ini adalah data bila mana unit jualan adalah pada tahap 500. Di mana kita tahu bahawa sebelum ini kos tetapnya adalah 80,000. Menghasilkan keuntungan sebanyak 20,000. Okay, tapi data-data untuk kos tetap dan juga untung ni tidak diguna pakai bagi analisis multiple product sebab kita akan lihat dari segi jumlah nanti. Alright. So ini adalah merupakan data dari segi nisbah. So kalau kita lihat kat sini sales adalah 100%. So variable expenses 60% lah, which is 150,000 divided by 250,000. And then nisbah margin sumbangan adalah 40%, which is 100,000 divided by 250,000 juga. Sebab sales is always 100%. Okay. Dan kita ada a new product here, which is a related product. So, kita ada cards. So again, sales diberikan 300,000. And of course, this is the base, so it is 100%. So variable expenses 135. So untuk mendapatkan nisbah kos berubah adalah 135,000 dibahagikan dengan 300,000. So kita dapatlah nisbah kos berubah 45% untuk cards.
Kemudian untuk margin sumbangan, ya, kita ambil 165,000, ya, bahagi dengan 300,000, so kita akan dapat nisbah margin sumbangan untuk cards 55%. Okey. Dan dari segi jumlah, kita mencampurkan sajalah jualan untuk bicycle, ya, dan juga cards, ya. So kita dapat 550,000. So the base is again, ya, the sales. And then untuk kos berubah, so kita campurkan bicycle dan cards, so kita dapat 285,000. So 285,000 divided by 550,000, that will give us the cost, variable cost ratio, ya, 51.8%. So kita campurkan semua margin sumbangan, kita akan dapat 265, ataupun kita ambil 550 total sales subtracted with total variable expenses, we will still get our contribution margin total, yeah, 265,000. So 265,000 divided by 550,000, that will give us again, yeah, our CM ratio. So this is our CM ratio, 48.2%. Okay. So now, yeah, kalau kita lihat, ya, dari segi jumlah, ya, kos-kos tetap ni dikumpulkan, ya, sebab terdapat kos-kos tetap umum, ya, yang dikongsi bersama dan sebagainya. Jadi susah untuk kita pisahkan, ya, sebab these two are related products. Jadi banyak shared resources. So oleh kerana banyak shared resources, kita tak allocate, ya, kepada bicycle dan card, malah kita kumpulkan saja, ya, sebagai 170,000. So 265,000, which is our contribution margin, subtract kita punya total fixed cost, that would give us, in this case, a positive net operating income, ya, sebab kita punya margin sumbangan lebih besar, ya, daripada kos tetap kita. Okay. Right. So ni pengiraan tadilah, ya. Now, kalau kita nak lihat balik kita punya sales mix, ya. So saya dah tunjukkan tadi cara pengiraan kita. So sales mix berdasarkan pada data sebelum ini adalah 45% dan 55%. So 45%, ya, which is our 250,000 lah, ya. So this is actually, so kalau kita nak tahu balik macam mana cara kira, ya, ialah 250,000 divided by total sales 550,000. So kita dapat 45%. Ya, tapi data memang dah bagi pada kita 45-55. Ya, tapi kalau data tak bagi, kita boleh kira, kita ambil saja jualan bicycle bahagi dengan jualan total. So dapatlah 45%. So sama juga dengan cards, 300,000 divided by 550,000. That will give us 55%. Ya. So total kita akan dapat baliklah 100%. Ya, 550,000 total sales. Okay, untuk menentukan titik pulang modal bagi multiple product, okay, so kita akan menggunakan formula berasaskan kepada kaedah margin sumbangan yang sama sebelum ini. So contoh kalau kita hendak tahu, ya, titik pulang modal dalam nilai jualan, ya, bukan dalam unit, ya, dalam nilai jualan, formula kita ialah kos tetap kita bahagikan dengan nisbah margin sumbangan. So kalau kita bahagikan dengan nisbah margin sumbangan, kita akan dapat jawapan dalam nilai ringgit. Kalau kita bahagikan dengan CM unit, kita akan dapat jawapan dalam unit. Tapi untuk ini kita nak jawapan kita adalah dalam ringgit. Okey, so berdasarkan pada data tadi, jumlah kos tetap kita adalah 170,000. Ya, CM ratio secara keseluruhan adalah 48.2%. Jadi, ya, 170,000 bahagi dengan 48.2%, kita dapat nilai 352,697. So ini adalah break even sales. Tapi nampak, ya, kos tetap ini adalah merupakan kos tetap gabungan untuk bicycle dan card. Jadi titik pulang modal yang kita dapat nilai jualan 352,000 ni pun adalah merupakan gabungan untuk bicycle dan card. Jadi kita kena pisahkan. Jadi cara kita memisahkannya adalah menggunakan sales mix tadi. Okay, sales mix ratio. Okay, so kalau kita lihat, ya, kita ada bicycle dan cards di sini. So kita fokus on the bicycle, total sales, ya, at break even point, nampak, ya, 352,697. So kita salin je. Tapi sales mix kita adalah 45% untuk bicycle.
Ya, sebab sales mix kita adalah 45-55, 45% untuk bicycle. So 45% darab dengan 352697, maka kita dapatlah individual sales at break even point. So ini adalah sales 158714, break even point dalam nilai jualan untuk bicycle. Okay. So sama juga kita akan lakukan untuk cars. Ya, so kita ambil total break even point ya in sales value 352697, tapi kita akan darabkan dengan sales mix ratio untuk cars. So kita akan dapat 193983. So maknanya ini adalah nilai titik pulang modal dalam nilai jualan untuk cars ya, bagi multiple product. So kalau kita campur ya kedua-dua ya jumlah yang kita dah pisahkan tadi tu, kita akan dapat baliklah 352 ya 697 ni ya, kita akan dapat balik. So ini cara bagaimana kita hendak mengira titik pulang modal untuk multiple product ya. So dalam contoh ni kita menggunakan sales mix ratio. Okey, kita gunakan CM ratio juga ya untuk CM ratio ni adalah CM ratio menyeluruh ya, kerana kita nak cari break even point in sales value. Okey, berikut adalah merupakan penyediaan penyata berasaskan kepada nilai ya, titik pulang modal yang telah kita kira sebelum ini ya, untuk bicycle dan cars. So kalau kita masih ingat, untuk bicycle titik pulang modal dalam nilai jualan ya adalah 158714. Okey. So ini adalah 100%. Jadi macam mana cara untuk kita mengira kos berubah? Kita punya nisbah ni constant ya throughout the year. Jadi sebelum ini kita dah tahu dah nisbahnya adalah 60% untuk kos berubah. So ambil saja 60% darab dengan 158714, kita akan dapat 95228. Okay. Untuk contribution margin pun begitu juga, sebab nisbah margin sumbangannya adalah 40%. So 40% darab saja dengan 158714, so dapatlah 63486. So selesai untuk bicycle. So kita lakukan yang sama untuk cars ya. So 193983 ni adalah jawapan yang kita perolehi berdasarkan pada pengiraan sebelum ini ya, untuk titik pulang modal dalam nilai jualan bagi cars. Okay, so 100%. So sama jugalah caranya untuk mengira ya anggaran kos berubah. Kita ambil saja ya ratio untuk kos berubah 45% darab dengan 193983. So dapatlah jumlah kos berubah untuk cars 87292. Okay, so untuk margin sumbangan kita boleh tolak saja sales minus variable expenses untuk dapatkan margin sumbangan, ataupun ya kita darabkan 55% ni dengan jumlah nilai jualan 193983. So kita dapat jawapan yang sama. Okey, so untuk total kita jumlahkan sajalah. Kita jumlahkan ya nilai jualan, jumlahkan nilai kos berubah, jumlahkan juga ya jumlah margin sumbangan. So bila kita jumlahkan, kita dapat margin sumbangan 170176. Ya. Kos tetap ni adalah berdasarkan pada data sebelum ini. Sepatutnya kita dapat kosong ya, sebab kita nak ini adalah merupakan nilai jualan untuk pulang modal. Jadi sepatutnya kita pulang modal ya, tapi oleh kerana ada rounding error, decimal here and there, so kita terlebih by 176. Ya, itu saja. Tapi kalau kita guna decimal yang lebih banyak, lebih besar ya, maka kita akan dapat menghampiri lah 170,000 ni ya. So jadi terbuktilah ya dengan menggunakan formula tadi, betul kalau kita nilai jualan kita adalah sekian ya, maka kita akan dapat pulang modal ya. Okey, berikut kita akan mengira titik pulang modal dalam unit untuk case multi-product break-even analysis. Sebelum ni kita telah pun mengira titik pulang modal tetapi dalam nilai jualan ya untuk multi-product ya, yang mana kita berasaskan kepada sales mix ratio ya, iaitu dalam peratusan. So untuk penentuan titik pulang modal dalam unit, kita masih akan menggunakan sales mix ratio tetapi sales mix ratio dalam unit. Okay. So assume that the sales mix in units is 500:1000.
Maksudnya di sini ialah setiap 500 basikal yang dijual, dia diikuti oleh 1000 unit jualan untuk cards. Ya, so ini assumption kita. Ya, dan assumption sales mix ratio ni kita akan adalah terpakai untuk sepanjang tahun. Ya, it will remain constant throughout the year. Okay, so jadi kalau kita tengok di sini dia double, ya, maknanya 500 double, ya, jadi 1000. So kita boleh bring it down, ya, nisbah yang lebih kecil iaitu 1:2. 1:2 bermaksud setiap satu basikal yang dijual akan diikuti oleh 2 cards, ya, yang turut akan dijual. Okay, so maklumat tambahan di sini ialah sales price per unit of cards is 300. Okay, untuk sales price per unit of bicycle memang kita dah tahu sebelum ini adalah bersamaan dengan RM500. Okay, so kita akan mengira package contribution margin. Package contribution margin ni adalah contribution margin yang digabungkan untuk basikal dan cards. Kenapa kita menggabungkan? Sebab kos tetapnya adalah merupakan kos tetap yang telah digabungkan, ya, disebabkan oleh perkongsian sumber, ya, untuk menghasilkan related product ni tadi. So kita campurkan terlebih dahulu, later baru kita pisahkan, ya, berasaskan kepada sales mix ratio. Okay, so kita ada kat sini unit margin sumbangan and then unit sales mix, ya. So unit margin sumbangan ini kita kena kira jualan, harga jualan seunit tolak kos berubah seunit. Kita diberikan untuk cards harga jualannya adalah 300. Okey, jadi untuk mendapatkan kos berubah bagi cards berasaskan kepada peratus kos berubah data sebelum ini adalah 45%. Jadi 45% kita darabkan dengan harga jualan 300, kita akan dapat kos berubah, ya, sebanyak 135. Okey, so kita fokus kepada basikal terlebih dahulu. Harga jualan seunit 500 tolak kos berubah seunit 300, maka kita dapatlah margin sumbangan seunit, ya. Jadi based on sales mix tadi kita kata 1:2 kan. Jadi sales mix untuk basikal adalah 1. So 200 darab 1 kita dapat package contribution margin, ya, untuk basikal 200. Kalau untuk cards pula, so kita dah kira tadi kos berubahnya. So 300 adalah harga jualan tolak kos berubah seunit 135. Jadi kita dapat margin sumbangan seunit untuk cards 165. Tapi dari segi unit sales mixnya adalah 2. So jadi kita kena darab, ya, 165 darab 2, maka kita dapat, ya, package contribution margin untuk cards adalah 330. So untuk mendapatkan total, ya, package contribution margin kita kena campurkan kedua-dua ni lah, ya, campur dengan cards. So kita akan dapat, ya, total 530. Okay, so 530 inilah kita akan gunakan untuk kita plug in ke dalam formula bagi mengira titik pulang modal dalam unit. Okay, so pengiraan break even in units. So kita masih akan menggunakan formula, ya, mengikut contribution margin method. So fixed expenses divided by CM per unit. Ya, so oleh kerana jawapan adalah di dalam unit, maka kita kena bahagikan dengan CM unit. Okay, so jumlah kos tetapnya sama 170,000. Kita akan bahagikan dengan 530, which is CM, total CM package yang telah kita kira sebelum ini. Okay, so 170,000 divided by $530. So kita akan dapat approximate 320 units of packages. Ya, maknanya package ni bermaksud 320 units campuran basikal dan juga cards. So kita kena pisahkan. Okay, so untuk kita pisahkan, okay, so kita reproduce balik kita punya table ni, tapi di sini kita dapat break even lah, ya, total units of break even 320. So kita akan darab, ya, dengan sales mix. So kita tengok untuk basikal 320, sales mix ratio dia 1. So 320 times 1, individual sales unit at break even point kita dapat 320 juga. Okay, untuk cards
Okay, so 320 kita akan darab dengan 2 lah. Ya, sebab dia punya sales mix ratio 1:2. 2 adalah untuk cards. So 320 multiply by 2, so kita dapat 640. Okay, so bila kita campur kedua-dua ni, sebenarnya the total sales unit will be 960. Okay, the total sales unit will be 960. So sales unit untuk bicycle 620, sales unit untuk cards adalah 640. Total 960. Okay, subtopik yang seterusnya adalah margin keselamatan ataupun the margin of safety. So margin of safety is the excess of budgeted or actual sales over the break-even volume of sales. Maknanya kita nak bandingkan unit yang kita rancang untuk jual ataupun unit sebenar yang kita telah jual dengan unit pulang modal. Ya. So kalaulah unit pulang modal dengan unit yang kita rancang untuk jual tu terlalu hampir, maknanya kita tidak selamat lah. Ya, sebab dikhawatiri bila sampai pada pelaksanaan, kalau ada apa-apa masalah, so kita rancang terlalu hampir dengan pulang modal, mungkin ya jualan akan jatuh sama ada ke tahap pulang modal ataupun mungkin lebih rendah daripada itu, maka kita akan rugi. Jadi seeloknya kita jarakkan ya di antara unit pulang modal dengan unit yang kita rancang. Okay. So pengiraan margin of safety is total sales minus break-even sales. Okay, mudah saja. Okay, let's look at the racing bicycle company and determine the margin of safety. Okay, kita tengok data penyata pendapatan ya untuk racing bicycle company pada tahap pulang modal iaitu 400 unit. So, pulang modal dalam unit ialah 400. Pulang modal dalam nilai ringgit ialah 200,000. Okay, so kalau kita tengok kat sini, untung bersamaan dengan kosong lah pulang modal. Alright, so kita tengok pula yang actual. Katakan kita jualan sebenar kita 500. So, kita akan bandingkan 400 dengan 500 ni. So, maknanya beza dia 100, agak jarak. Jadi, kita lebih selamat lah. Okey, jadi margin of safety yang saya bagi contoh tadi tu adalah diukur berdasarkan pada unit. Kita boleh ukur juga berdasarkan kepada nilai ringgit. So kalaulah maknanya kita nak pulang modal, kita mesti jual sekurang-kurangnya RM200,000. Tapi kita telah jual RM250,000. Jadi jaraknya adalah RM50,000. So RM50,000 tu adalah margin keselamatan kita lah. Ya, sebab at 500 units kita untung ya RM20,000. Okey, contoh untuk jalan kira margin keselamatan. Okay, in units. So we will compare our current sales volume 500 in units, deduct break-even sales volume in units. So kita dapat 100. So this 100 is actually margin of safety expressed in units. Okay. Kita nak lihat margin of safety in dollars pula. So sama jugalah. So current sales revenue in dollar 250,000 minus break-even sales revenue 200,000. So the difference between these two, 50,000, is actually our margin of safety expressed in dollars. Okay, margin of safety can also be expressed in terms of percentage of sales. So, kalau kita tengok kat sini, kita dapat 20% of sales, which is 250,000, actual 250,000 minus break-even sales dollar 200. So, kita dapat perbezaan 50,000. 50,000 divided by the base. So, actual ni adalah the base. So, 50,000 divided by the base, 250,000. So, kita dapat 20%. 20% of sales. So, this is another way of expressing margin of safety. So, kita ada 3 cara lah. Satu adalah dalam bentuk unit.
Ya, satu lagi adalah dalam bentuk nilai ringgit dan yang ketiga adalah dalam bentuk peratusan atas jualan. Okey, subtopik yang terakhir untuk topik besar analisis cost volume untung ini adalah cost structure and profit stability. Ya, so struktur kos ni, struktur kos amat penting ya dalam kita melihat ya kestabilan untung yang diperolehi itu tadi. Ya, sama ada kita boleh konsisten ataupun tidak ya jumlah untung yang kita perolehi dari bulan ke bulan. Okey. Cost structure refers to the relative proportion of fixed and variable costs in an organisation. So maknanya kita ada dua jenis kos, iaitu kos berubah dengan kos tetap. Jadi pelaburan yang kita lakukan ya, adakah lebih kepada kos berubah ataupun lebih kepada kos tetap. Ya, jadi keputusan sama ada kita nak invest more on variable cost compared to more on fixed cost will determine our profit stability. Okay. Managers often have some latitude in determining their organization's cost structure. So maknanya seorang pengurus tu dia boleh tentukan lah sama ada dia nak invest lebih kepada contohnya buruh langsung. Buruh langsung adalah merupakan kos berubah. Berbanding dengan invest dalam pembelian mesin. Sebab pembelian mesin, especially automation contohnya, akan menggantikan penggunaan buruh langsung. Jadi when that happens, maknanya you have changed the cost structure from very heavy on variable cost to very heavy on fixed cost. So let's look at how that will affect our profit structure. Okay. There are advantages and disadvantages to high fixed cost. So kalau kita invest banyak dalam fixed cost, maknanya low variable cost lah. Yeah, and also low fixed cost. Yeah. Then of course if you invest low in fixed cost, you will definitely be investing high in variable cost. Yeah. So this structure both has got its advantages and disadvantages. Okay. Alright, an advantage of high fixed cost structure, ya maknanya you invest banyak dalam fixed cost compared to variable cost, is that income will be higher in good years compared to companies with lower proportion of fixed cost. Ya, sebab kalau you invest low dalam fixed cost, maknanya you are investing more on variable cost, and you must understand variable cost ni sifat dia berubah mengikut volume. So bila kita meningkatkan volume pengeluaran, kita juga akan meningkatkan kos berubah. Ya, jadi bila kita jual, kita dapat hasil, sebahagian besar daripada hasil kita itu akan kita gunakan untuk menampung kos-kos berubah yang juga turut meningkat bersama-sama dengan hasil jualan. Jadi akhirnya kesan terhadap untung tu akan rendah lah, ya, sebab kita terpaksa bayar peningkatan kos berubah itu tadi. Tapi kos tetap, ya, kalau kita invest banyak dalam kos tetap dia sama, dia konsisten. Jadi bila dimaksudkan dengan good years ni, in good years ni maksudnya berlaku banyak, ya, maknanya demand is good. Ya, so permintaan jualan sangat tinggi, jadi kita boleh jual pada volume yang tinggi. So bila kita boleh jual pada volume yang tinggi, yang banyak, maknanya jumlah margin sumbangan kita besar. Bila jumlah margin sumbangan kita besar, maka kita definitely dapat menampung, ya, kos-kos tetap yang ada. So bila margin sumbangan melebihi daripada kos tetap, maka kita akan dapat untung. Okay. A disadvantage of high fixed cost structure is that income will be lower in bad years compared to companies with lower proportion of fixed cost. So kalau in bad years ni maksudnya susah nak jual, ya, permintaan kurang. Jadi bila permintaan kurang, volume akan jatuh, volume jualan akan jatuh. So bila volume jualan jatuh, margin sumbangan pun jatuh. Ya, jadi bila margin sumbangan kita dah rendah, kos tetap kita sama. Kita invest banyak dalam kos tetap. Ya, jadi pada ketika, ya, kita mempunyai penurunan di dalam permintaan, ya, terhadap produk kita,
maka kita akan rasa sakitnya lah, sebab bila jumlah margin sumbangan jatuh, dikhawatiri jumlah margin sumbangan yang dah jatuh itu tadi tidak lagi dapat menampung kos tetap kita yang besar-besar yang senantiasa sama setiap bulan. Jadi when that happens, of course, we will be experiencing losses lah. Okay. Operating leverage ataupun leverage operasi sangat berkait rapat dengan struktur kos. It is a measure of how sensitive net operating income is to percentage change in sales. So contohnya, jualan meningkat by 30%. So bila jualan meningkat by 30%, kita nak tengoklah kesan terhadap income berapa pula. So kalaulah jualan meningkat by 30%, jualan pula meningkat by 60%, so maknanya it is very sensitive lah. Berbanding dengan jualan meningkat by 30%, tapi untung meningkat say by 10% saja, jadi penat buat jualan. So operating leverage will help us understand the sensitivity between changes in sales and operating income. Okay, the formula is contribution margin divided by net operating income. So contribution margin ni is actually sales minus variable cost. So kalau variable cost tinggi, contribution margin akan jadi rendah. So bila contribution margin rendah, degree of operating leverage juga akan jadi rendah lah, sebab you are actually investing a lot on variable cost. Okay. So kita lihat matrix di antara operating leverage either high or low dengan profit opportunity or risk of or loss. Okay, let's look at jika operating leverage tinggi. Jika operating leverage tinggi, in terms of profit opportunity with sales increase. Profit opportunity with sales increase akan tinggi juga, sebab biasanya kalau operating leverage tinggi ni, you are actually investing more on fixed cost. So bila you invest more on fixed cost, jadi kalaulah maknanya jualan meningkat, kos tetap kekal sama. Kos berubah you sikit saja sebab you invest banyak dalam kos tetap. Jadi profit opportunity you will also be high, as compared to companies having an operating leverage that is low. So kalau dia low operating leverage, maknanya dia invest tinggi dalam kos berubah. Jadi profit opportunity with sales increase will also be low, sebab bila walaupun jualan meningkat, tapi hasil jualan tu akan digunakan untuk menampung kos-kos berubah yang banyak yang turut meningkat juga. Okay, right. Kita lihat dari perspektif risk of loss, bila sales jatuh, sales decrease. So dalam high operating leverage, company yang mempunyai high operating leverage, maknanya dia invest banyak dalam fixed cost. Jadi kalau dia invest banyak dalam fixed cost, fixed costnya dah tinggi dan setiap bulan samalah akan tinggi. So bila berlaku kejatuhan di dalam sales, margin sumbangan akan jatuh. Kos tetapnya masih juga tinggi. Jadi risk of losses will be high lah, bila syarikat tersebut mempunyai high operating leverage dan jualan jatuh, berbanding dengan syarikat-syarikat yang mempunyai operating leverage yang low. Syarikat yang mempunyai operating leverage yang rendah, mereka ni invest banyak dalam kos berubah. Bila jualan jatuh, pengeluaran akan dikurangkan. So bila pengeluaran akan dikurangkan, maknanya kos-kos berubah juga akan jatuh bersama-sama dengan jualan. Jadi margin sumbangan memang akan jatuh jugalah, tapi kos tetapnya kecil. Sebab apa? Sebab syarikat ini lebih banyak melabur dalam kos berubah berbanding dengan kos tetap. Oleh itu risk of losses adalah rendah bagi syarikat-syarikat yang mempunyai operating leverage yang rendah. Okay, kita akan kira operating leverage untuk racing bicycle company. Okay, so kita lihat pada data, actual data at 500. Okay, formula kita tadi adalah contribution margin divided by
net income. So contribution margin kita 100 divided by net income kita 200. So kita dapat operating leverage of 5. So at Racing, the degree of operating leverage is 5. Okay, so kita tengok impact dia. Okay, with an operating leverage of 5, if Racing increases its sales by 10%, the net operating income would increase by 50%. So 5 kali ganda. Contoh, percentage increase in sales 10%, multiply by the degree of operating leverage 5. So kita dapat expected percentage increase in profit 50%. So maknanya lagi tinggi operating leverage, lagi sensitif kesan peningkatan terhadap jualan ke atas peningkatan terhadap untung. Okay. And of course kita tahulah, kalau untuk dapatkan operating leverage yang tinggi ni, you must be investing more in fixed cost. Okay, kita akan buktikan dengan operating leverage of 5 bagi Racing Bicycle Company. So, peningkatan jualan akan memberi kesan 5 kali ganda terhadap untung. Okay, so kalau kita tengok, okay, 10% increase in sales, from 250 to 275,000. Sebab kita katakan tadi, jualan meningkat by 10%. So, kalau jualan meningkat by 10%, so betul lah, daripada 250,000 menjadi 275,000. Okay. Kemudian, it results in 50% increase in income from 20,000 to 30,000. So, betul lah, 50% of 20,000 is 10,000. So 20 plus 10, so dapatlah 30,000. So memang betul, walaupun jualan meningkat hanya by 10%, tapi untung meningkat sebanyak 50%. So ini adalah kesan pelaburan lebih menitik beratkan kepada kos tetap berbanding dengan kos berubah, yang akhirnya result in a high operating leverage. Okay, kita lihat contoh lain pula, di mana syarikat ini mempunyai dua sistem secara perbandingan, iaitu automated system dengan manual system. So untuk automated system, sama je, kita nak buat perbandingan, we should invest in which system. So sales 10,000 units, 1 million. Okay, variable expenses 500. Kalau kita bandingkan manual system, 800. So kita tengok dua-dua lah 800. Salesnya sama. Tapi manual system lebih berat kepada kos berubah. Okay, so akhirnya margin sumbangan untuk automated system lebih tinggi lah berbanding dengan manual system sebab kos berubah untuk automated system adalah lebih rendah, maka margin sumbangannya lebih tinggi. Okay. Untuk automated system, lebih banyak pelaburan dilakukan terhadap kos tetap. So nampak 375,000. Untuk manual system 100,000 saja sebab lebih banyak investment adalah ke atas kos berubah. So akhirnya kita dapat operating income. Operating income untuk automated system slightly higher je berbanding dengan manual system. Okay. So data tambahan, kita ada unit selling price, automated system 100, manual system pun 100. Maknanya kalau kita jual, kita boleh jual pada harga yang sama, tapi variable cost per unit tak samalah. So 10,000 times 50 dapat 500,000. 10,000 times 80 dapat 800,000. So unit contribution margin tadi 50, untuk dapatkan 50 ni is 500,000. Divided by 10,000 dapatlah 50. Untuk manual system 200,000 divided by 10,000 dapat 20. Okay. Okay, next kita akan kira degree of operating leverage untuk automated system dan juga manual system. So untuk automated system formula dia samalah degree of operating leverage, iaitu margin sumbangan dibahagikan dengan pendapatan operasi. So margin sumbangan 500,000.
Okey, bahagikan dengan pendapatan operasi 125,000, maka kita dapat degree of operating leverage untuk automated system bersamaan dengan 4. Okey, untuk manual system. Okey, manual system, margin sumbangannya adalah 200,000, bahagikan dengan pendapatan operasi 100,000, so kita dapat degree of operating leverage yang lebih rendah, iaitu 2. So maknanya antara kedua ni, automated system adalah sepatutnya lebih sensitif lah. So persoalannya ialah what happens to profit in each system if sales increase by 40%. So kita nak tengok if sales were to increase by 40%. Okay, kita akan lihat kesan peningkatan terhadap untung sekiranya jualan meningkat by 40%. So kalau kita tengok kat sini 14,000. Jualan asal tadi adalah 10,000. So 40% daripada 10,000 adalah 4,000. So 4,000 campur 10,000, kita dapat peningkatan jualan, unit jualan sebanyak 4,000 jadi 14,000. So 14,000 kita darab dengan harga jualan tadi, so kita dapat 1.4 million. So kita tolak lah dengan kos-kos berubah, mengambil kira 14,000 unit. Akhirnya kita dapat margin sumbangan 700,000, tolak kos tetap. Kos tetap kekal sama, sama dengan data asal, tak berubah. Akhirnya kita dapat pendapatan operasi 325,000. Jadi sekarang ni kita nak tengok betul ke 325,000 ni meningkat 4 kali ganda. So kalau 4 kali ganda, 40% darab 4 jadi 60% lah. Okay, so kita tengok untuk automated system, so 40% darab 4 jadi 160%. So betul ke untung ini meningkat by 160%. So untung asal, pendapatan operasi asal adalah 125%. Darab dengan 160%, kita dapat 200,000 peningkatan. So 200,000 peningkatan campur dengan untung operasi asal, betul lah kita dapat 325,000. Jadi jualan meningkat by 40% saja, tapi pendapatan operasi meningkat by 160%. Sebab apa? Sebab operating leverage dia adalah 4. Okay, kita tengok pula kesan terhadap untung untuk manual system. Okay, so samalah 14,000, yakni peningkatan sebanyak 40% dalam jualan. So kita dapati bahawa pendapatan operasi untuk manual telah meningkat menjadi 180,000. Okay, daripada 100,000. Okay, so 40% darab dengan leverage operasi 2, maka dijangka untung manual system akan meningkat 80%. 80% saja berbanding dengan automated system tadi meningkat sebanyak 160%. Okey. So untung asal 100,000 darab 80%, maknanya terdapat peningkatan 80,000. So 80,000 campur dengan pendapatan operasi asal, so kita dapat 180,000. So betul lah dengan peningkatan hasil sebanyak 40%, maka untung meningkat sebanyak 80% sahaja berbanding dengan automated system. Walaupun jualan meningkat sama 40%, tetapi untung telah meningkat sebanyak 160%. Kesan dia adalah sangat berbeza lah. Puncanya adalah daripada struktur kos, kerana automated system lebih banyak pelaburannya dalam kos tetap berbanding dengan manual system yang mana pelaburannya lebih banyak kepada kos berubah. Dengan ini tamatlah penerangan untuk kuliah ke-13 bertajuk analisis kos volume untung. Terima kasih.